Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sayyidul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala muallifu al-Imamul Ghazali Muhammad bin Muhammad rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bi barakati ulumihi fid darain amin. Muka surat 51 kan? Muka surat 51 tasyahud kan? Tasyahada ya tasyahadu tasyahudan kan masdar. Kata mu'alif dalam rakaat kedua kan? Dalam rakaat kedua membaca tasyahud pertama, orang panggil tasyahud awal. Kemudian diikuti dengan bacaan selawat kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunat abad lah kan? Kita bacakan tasyahud awal, sunat abad kan, makmum kan, wajib mengikut imam jika imam meninggalkan membaca tasyahud awal. Kalau imam meninggalkan bacaan tasyahud awal, makmum wajib tinggalkan bacaan tasyahud awal. Jika imam mengerjakan tasyahud awal, makmum tak wajib mengerjakan tasyahud awal. Imam baca tasyahud awal, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Tiba-tiba makmum bangun naik rakaat ketiga pun boleh. Dan makmum wajib mengikuti imam ketika imam meninggalkan bacaan tasyahud awal. Ketika itu makmum wajib tinggalkan. Apabila makmum menyalahi, maka batal sembahyang makmum kan? Tangan kanan diletakkan di atas peha kanan kan? Tangan kanan letak atas peha, satu sunnah kan? Dan jari-jari tangan kanan digenggam. Kita genggamkan semua jari, kecuali yang tak digenggam jari telunjuk, dikeluarkan jari telunjuk. Jari telunjuk ini mestilah ditegakkan ke depan suatu membaca asyhadu an la ilaha illallah, yakni illallah kan? Ketika baca illallah, ditegakkan jari telunjuk kan, tunjukkan ke arah tempat sujud kan? Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah kan? Dikekalkan sampai habis bacaan kan? Ketika kita angkat asyhadu an la ilaha illallah, diangkatkan begitu, dikekalkan jari telunjuk, tunjuk kepada tempat sujud sampai habis sembahyang kan? Ketika tasyahud yang pertama, hendaklah duduk di atas kaki kiri, iaitu seperti cara duduk antara sujud, namanya duduk iftirash kan? Nama kelakuan duduk namanya duduk iftirash namanya. Kemudian dalam tasyahud yang akhir, rukun lah kan, tasyahud akhir tu rukun, hendaklah disempurnakan bacaan doa sebagaimana yang telah diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu sesudah bacaan selawat kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan tasyahud daripada at-tahiyatu lillah yang wajib lah kan, sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu dikatakan bacaan yang wajib. Kemudian kan
dalam tasyahud akhir kan, selawat atas Nabi merupakan rukun, ditambahkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sewaktu tasyahud akhir ini hendaklah duduk di atas pangkal kaki kirinya, sebab setelah ini tidak perlu untuk berdiri lagi. Orang mengenai duduk apa namanya, duduk tasyahud akhir, duduk kan, duduk apa namanya, duduk tawarruk kan, duduk tawarruk namanya, kaf kan, duduk tawarruk namanya kan. Kalau tarabuk duduk bersila, kalau tarabuk duduk bersila, nama duduk tawarruk namanya kan. Tasyahud awal duduk iftirash, tasyahud akhir duduk tawarruk namanya kan. Tetapi terus duduk sehingga solatnya selesai. Kalau ada kemampuan kan, orang panggil sunat kelakuan duduk ini duduk tawarruk. Kalau kaki sakit kan, ataupun dah tak mampu nak lipat sakit, nak dilipat kaki tu amat sakit, boleh pilih mana-mana cara duduk, asalkan nama duduk je kan. Mencangkung tak masuk dalam nama duduk. Kalau mencangkung macam buaya besar tu tak nama duduk. Gantilah, kalau tak mampu nak duduk tawarruk, duduk bersila kan. Rukunnya duduk, duduk itu rukun kan. Cuma sunat kelakuan duduk tawarruk kan. Tetapi kalau tak mampu duduk tawarruk, duduklah. Nak duduk gaya pendekar ke, sila panggung kan, atau duduk bersila ke, kalau dah tak ada kemampuan kan. Selain itu, kaki kiri dikeluarkan dari bawah dan kaki kanan ditegakkan. Itu Syekh Ibn Hajar lah kan, Syekh Ibn Hajar tegakkan kan. Boleh orang panggil tak tegakkan kaki kanan pun boleh kan, Syekh Ramli. Akhirnya hendaklah mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi, kitab ni tambah wabarakatuh. Betul tak tu? Sama mazhab lain. Kalau jumhur mazhab Syafi'i cukup sekadar Assalamualaikum warahmatullahi. Kalau mazhab lain ditambah wabarakatuh. Dan mazhab kita Imam Syafi'i sepakat mengatakan tak sunat tambah wabarakatuh kan? Cukup dengan sekadar Assalamualaikum warahmatullahi kan. Dua kaifiat cara memberi salam kan. Maklum kan, kita hari-hari sembahyang kan, kaifiat yang pertama cara bagi salam, mim pada alaikum tengah, baru kita palingkan muka kan. Sebut mim pada alaikum, baru kita palingkan muka. Assalamualaikum, baru kita palingkan, baru paling. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Paling habislah kan. Saya buat misalnya ni, paling seolah-olah orang belakang boleh nampak pipi kita kan? Kaifiat yang kedua, kebanyakan orang di Malaysia tanah Jawi dia ambil kaifiat yang pertama, setelah sebut mim alaikum baru dipalingkan kan. Boleh juga kaifiat yang kedua, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi pun boleh. Kaifiat yang kedua pun boleh kan. Tapi kebanyakan kan orang kita di sembahyang ketika memberi salam, dia amalkan kaifiat yang pertama, setelah sebut mim alaikum baru dipalingkan muka kan. Wabarakatuh tu mazhab lainnya. Cuma jumhur mazhab Syafi'i itu sampai warahmatullah saja kan. Jangan ditarik panjang sangat, makruh. Jangan ditarik salam tu panjang sangat. Assalamualaikum warahmatullahi, makruh ditarik panjang sangat tu. Assalamualaikum warahmatullahi, hukumnya makruh ditarik panjang kan. Artinya apa? Arti salam tersebut keselamatan. Assalamu ni keselamatan ke atasmu semua kan?
Demikian juga rahmat Allah dan keberkatannya, keberkatan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan mata memandang bahu kanan ketika memberi salam sebelah kanan kan. Ketika memberi salam sebelah kiri, mata memandang bahu kiri. Jangan pandang muka orang sebelah. Kan tersenyum kan. Lain macam kan. Kan pandang bahu kanan, pandang bahu kiri. Ketika memberi salam sebelah kanan, niatkan makmum sebelah kanan daripada manusia, daripada malaikat, daripada jin Islam. Demikianlah sebelah kiri. Ketika memberi salam sebelah kiri, niatkan jemaah yang sebelah kiri daripada manusia, orang Islam lah jemaahnya kan, daripada malaikat dan jin Islam. Ketika sembahyang, bukan kita dia sembahyang, ada ramai makhluk Allah bersama-sama sembahyang, maka kita niatkan pada mereka sekali. Cukup sekadar niat dalam hati kan. Kalau kita nak ambilkan yang rukun kan, palingkan muka tu sunat kan. Ucapan salam yang pertama tu wajib, rukun. Palingkan sebelah kanan sebelah kiri tu hukumnya sunat. Kita nak ambilkan yang rukun-rukun sahaja. Kalau kita nak ambil rukun, kita nak bagi salam yang pertama, ketiga itu tak sunat dipalingkan muka. Dan kalau nak ambilkan rukun sahaja, rukun bagi salam je. Assalamualaikum warahmatullahi. Tak sunat palingkan muka. Dan kalau kita palingkan muka sebelah ajalah, sebelah kanan. Kan salam yang kedua kan tak bukan rukun, sunat je kan. Kalau nak ambilkan rukun, kan rukunnya salam yang pertama kan, maka tak sunat dipalingkan muka kan. Kalau tidak buruk dan banyak Assalamualaikum warahmatullahi sebelah kanannya, sebelah kiri tak buat. Orang panggil ketika nak diambilkan rukun, maka tak sunat dipalingkan muka kan. Sewaktu memberi salam, nanti kat bawah ada, tak apa. Orang panggil setelah salam disapukan daripada ubun-ubun sampai tarik ke muka, bukan belakang ubun-ubun. Ubun-ubun kan, ubun-ubun kita letakkan tapak tangan, hanya ubun-ubun ni letakkan di sini, yang mana kena tu lah orang panggil ubun-ubun. Dan kita letak tangan begini kan, yang mana kena atas ni itulah ubun-ubun namanya kan. Kita tarik dia ubun-ubun. Kalau ada janggut, satu sunnah ditarik, usapkan begini. Kalau ada janggut lah, orang perempuan tak payahlah. Orang perempuan tak ada janggut, tak payah nak konon-konon, tak payah kan. Ni orang laki-laki kan, orang laki-laki kan, kalau ada janggut kan. Dalam mazhab Syafi'i satu kaul sunnah begitu kan. Sunnah disapukan ubun-ubun kepala, ditarik sampai ke muka kan. Sewaktu memberi salam hendaklah menolehkan muka ke kanan sekadar dapat melihat pipi sebelah kanan kan. Orang belakang kau tengok nampaklah pipinya kan. Setara mana nak toleh, orang belakang nampak warna pipi kulit kita ni kan. Seterusnya mengucapkan salam sekali lagi dengan menolehkan muka ke kiri sekadar dapat melihat pipi sebelah kiri kan. Sewaktu memberi salam, hati hendaklah berniat memberi salam kepada orang-orang yang ada di sebelah kanan. Kalau nak niat imam, tengoklah kita berada di belakang imam, makmum yang berada di belakang imam, tengok dia berada di sebelah kanan, sebelah kiri. Kalau makmum yang berada di belakang imam itu sebelah kanan, ketika beri salam sebelah kiri baru niat untuk imam. Dan kalau makmum tu berada di belakang imam tu sebelah kiri, ketika beri salam sebelah kanan baru niat imam sekali. Dia tak sama lah kan. Makmum nak niat untuk bagi salam kan, untuk jamaah ni, tengoklah imam tu di sebelah kanan atau sebelah kiri dia kan. Niat beri salam kepada siapa? Sama ada malaikat
ataupun kaum muslimin, kan? Termasuklah kaum itu bangsa manusia ataupun bangsa jin, kan? Iaitu ketika salam yang pertama, dan berniat sedemikian juga ketika salam yang kedua kepada mereka, yakni mereka dan kaum muslimin, manusia dan jin yang ada di sebelah kiri, kan? Suaranya jangan terlampau kuat, kan? Cukuplah sekadar dapat didengar oleh diri sendiri. Imam baca kuatlah, kan? Imam dibaca dengan nyaring supaya makmum boleh dengar, kan? Cuma orang panggil, jangan terlupa, kan? Jumhur dalam mazhab Syafi'i tak sunat tambah wa barakatuh, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak rajin nak buat. Ini mazhab lain, kan? Mazhab Syafi'i cukup sekadar Assalamualaikum warahmatullahi, kan? Begitu. Sebelah kanan sekali, sebelah kiri sekali, kan? Tapi jangan jawab salam. Ini salam yang tak payah jawab. Kita niat je bagi salam. Orang sebelah jangan jawab. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tak payah, kan? Tak batal lah, dah habis sembahyang dah. Kan dah bagi salam yang pertama. Kan dah habis sembahyang dah. Jawab salam tak batal lah. Tapi tak dapatlah pahala sebab tak sunat, kan? Sebab tak sunat jawab salam yang tak payah dijawab. Salam dalam sembahyang lah, kan? Kirim salam lain, salam pada ahli kubur lain. Salam banyak ni, kan? Salam dalam sembahyang lain, kan? Tak payah jawab, kan? Larangan dalam solat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang seseorang yang mengerjakan solat dari menahan kencing atau berak. Bila terasa dah bergelora perut tu, kan? Perut dah bergelora, krok krok, selesaikan dulu. Selesaikan hajat. Ada yang besar ataupun kecil, kan? Kalau tidak tak khusyuk. Tengah-tengah semayang berkepit, menahan, kan? Kan tak khusyuk tu. Imam pula baca panjang, lagi tak tahan. Orang panggil, selesaikan. Orang panggil, kan? Kalau ada qada hajat, selesaikan. Dan bersolat dengan memakai khuf yang ketat. Khuf ni stokin kulit lah, kan? Stokin kulit orang panggil khuf ataupun muzah, kan? Muzah ataupun stokin kulit, pakai ketat pula tu. Terkepit kaki tu, sakit ketika berdiri, sakit menahan tu, kan? Lebih baik kita buka, kan? Sebab semuanya itu akan mengganggu kekhusyukan solat. Lebih baik ditanggalkan, kan? Kita boleh pakai muzah, kan? Setelah kita bersuci, ambil daripada hadas, ambil wudu, kita boleh pakai muzah ataupun khuf, kan? Ketika kita pakai khuf, nanti nak orang panggil permulaan bilang daripada hadas yang terakhir. Permulaan bidang khuf 3 hari, kan? Ketika nak perbarui, tak payah tanggalkan khuf, cukup sekadar, kan? Orang panggil dilalukan atas permukaan khuf, cukup sekadar tu, kan? Kalau nak pakai khuf lah. Di Malaysia ni tak ramai pakai, pasal suasana ni tak sejuk mana, kan? Suasana ni tak begitu sejuk, kan? Di negara-negara Eropah, kan, ada salji sejuk. Mereka sentiasa pakai khuf kulit, kan? Juga dilarang mengerjakan solat dalam keadaan terlalu lapar. Dia kata terlalu lapar. Jangan lupa perkataan terlalu lapar, kan? Juga dilarang mengerjakan solat dalam keadaan terlalu lapar, kan? Kalau tengah hari dah makan, kan? Makan petang belum lagi, tu tak nama terlalu lapar, kan? Tu jangan tersilap tu, kan? Tu tak nama terlalu lapar. Yang dikatakan makan terlebih dahulu terlalu lapar. Bila kali tak akhir makan semalam, boleh terlalu lapar tu. Atau 2 hari lepas, dan 2 hari lepas balik ke tahi makan, kan? Dan bersolat dengan menutup mulut dengan kain. Mas ni,
termasuklah asal hukumnya makruh, asal hukum. Tetapi bila ada maslahat bertukar menjadi harus kan. Kadang-kadang kan kita pakai kain ridak kan. Kadang-kadang ada orang di sembahyang dia pakai kain ridak di atas kepalanya. Kadang-kadang dia tak sangkutkan di atas bahu kain ridaknya ketika sembahyang kan. Maka jangan diselempangkan kain tutup mulut ketika sembahyang kan. Dibuka kain. Kadang-kadang dia ambil kain tutup mulut begitu kan. Maka Nabi melarangnya akan sebagai hukum makruh. Maksud lapar itu bolehlah disamakan orang yang mempunyai keperluan yang sangat penting. Kita ada keperluan yang sangat penting dan selesaikan dulu. Baru habis kita mengerjakan sembahyang supaya terpelihara sifat khusyuk dalam sembahyang. Susah hati. Susah hati. Susah hati mana ya? Tak ada pula jumpa sini susah hati. Kitab lain tu kot. Kitab lain mana kali tu. Termasuk orang tu. Dia kata bolehlah disamakan orang yang mempunyai keperluan yang sangat penting. Tu kalau kita sebelum memulakan sembahyang kita ada keperluan sangat penting, hati susah aje. Anak dah tak balik-balik 3 hari 3 malam, susah hati, tenang dulu. Kan kita tenang kan. Kan hati susah kan. Duduk fikir je kan. Hilang kan, emas 10 kilo hilang. Susah hati dia tu. Cari tak jumpa-jumpa. Tenang tu. Tenang sekejap kan. Baru dia mulakan masuk dalam sembahyang. Termasuk dah tu orang panggil kias kan. Jadi bagi orang yang lapar hendaklah makan terlebih dahulu. Dan bagi mereka yang berkeperluan hendaklah menyelesaikannya keperluan terlebih dahulu kan. Itu pun kalau masa waktu sembahyang tu masih luas, lapang lagi kan. Pukul 4 petang belum sembahyang zuhur lagi, terasa nak makan, belum masak nasi lauk lagi, tak payah tu, sembahyang dulu. Kalau masak nasi lauk lagi habis pukul 5 kan. Atau sembahyang terlebih dahulu kan, kalau waktunya masih lagi luas kan. Mengenai larangan mengerjakan solat bagi orang yang lapar, ia diambil dari sebuah riwayat daripada Sufyan bin Uyainah, dari Az-Zuhri, dari Anas bin Malik, diambilkan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Sufyan bin Uyainah an Az-Zuhri an Anas bin Malik an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza hadara al-asya'u wa uqimatis salatu fabda'u bil asya'i. Artinya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah berceritalah kepada kami. Siapa cerita? Sufyan bin Uyainah. Diambilkan daripada Az-Zuhri. Az-Zuhri ambilkan daripada Anas bin Malik, orang yang berkhidmat dengan Rasulullah 10 tahun kan. Diambilkan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, apabila hidangan makan malam telah disediakan dan iqamah untuk mengerjakan solat telah diucapkan, maka mulakanlah dengan makan malam dahulu kan. Dah dihidangkan, makanan dah dihidangkan, makanan dah hidang, tiba-tiba iqamah pula, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nanti terbayang-bayang udang galah ke ayam golek ni kan. Kan ke nasi Arab ni kan. Ahli bait makan dulu lah kan. Ahli bait makan
makan terlebih. Kalau sudah dihidangkan, kan kita nak buat jamuan lepas majlis, lepas sembahyang, lepas pengajian, lepas tahlil nak buat jamuan, jangan hidang dulu. Jangan terlupa. Kan? AJK masjid jangan hidang terlebih dahulu. Kalau hidang dulu nanti jemaah tak ramai. Pasal sunat makan dulu. Betul tak? Kalau AJK masjid hidang dulu, tak ramai sembahyang Jumaat. Pasal dia kata sunat makan dulu. Jangan terlupa tu. AJK masjid lepas habis sembahyang baru dihidang. Lepas habis sembahyang baru dia pun berdiri bangun baru dihidangkan kan. Jangan dihidang terlebih dahulu kan. Diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan juga Muslim, hadis muttafaqun alaih. Adapun larangan menutup mulut dengan kain sewaktu solat, ia diambil dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yughatta fahu fi salati. Artinya sabda Rasulullah SAW, Rasulullah SAW melarang seseorang itu menutup mulutnya di waktu solat, melainkan menguaplah. Menguap tu terkecuali kan. Cuma membimbing aula kalau nak menguap kita gigit lidahnya supaya mulut tak terbuka, sebab ini sifat syaitan kan. Ini perbuatan sifat syaitan, menguap. Dan jangan menguap mengeluarkan bunyi, nanti syaitan tergelak kan. Ada orang muap gitu kan. Itu sifat syaitan begitu. Kalau terbuka mulut pun jangan mengeluarkan bunyinya kan. Diriwayatkan oleh Hakim, hadisnya riwayat daripada Hakim, termasuklah kain ke kan. Emas tu ada maslahat, coronavirus dia ada maslahat kan. Ada hukum asal tu lain. Ya. Okey, penyakit COVID-19 ni cara dimasuk melalui hidung dan mulut. Sebab itu ulama mengeluarkan fatwa, walaupun hukum asal ini makruh tetapi ada maslahatnya. Dan oleh kerana ada maslahat, maka bertukar hukum daripada makruh kepada harus. Kan? Bertukar hukum. Dan ini tegah bukan tegah haram, tegah makruh. Kan? Tegah makruh bukan tegah tahrim, tegah karahah. Ketika itu bertukar menjadi hukum. Kan? Bertukar hukum. Orang panggil fitnah pada agama ni besar. Fitnah pada agama ni sangat-sangat besar. Kan? Kalaulah satu jamaah tu kan masuk berita masjid ni ditutup. Pasal apa ditutup? Jemaah terkena jangkitan ketika waktu sedang sembahyang. Fitnah tu sangat-sangat besar. Kan? Maka orang panggil, ulama mengeluarkan fatwa, pakailah mask. Tak ada masalah. Kan? Tak ada masalah. Al-Hasan berkata, semua solat yang tidak disertakan hati di dalamnya dalam solat, itulah hatinya lalai dan leka. Maka perbuatan yang sedemikian itu lebih cepat mendatangkan siksaan. Dan khusyuk itu orang panggil ruh bagi sembahyang. Dan khusyuk ni amat penting, sehingga kata Imam Al-Ghazali kan rahimahullah ta'ala, kalaulah kita sembahyang dalam keadaan menutupkan mata tu lebih khusyuk, maka tutuplah mata. Walaupun dalam fiqah disuruh buka mata. Kalau kita mengaji ilmu fiqah, kalau tutup mata lebih khusyuk, fiqah mengatakan buka mata lebih aula. Walaupun tutup mata lebih khusyuk kalau dalam fiqah. Tetapi dalam tasawuf, kata Imam Ghazali,
kalau sembahyang tutup mata terlebih menghadirkan hati kepada Allah SWT, maka saya tutuplah pandangan mata tu, kan? Supaya hati tidak lalai. Khusyuknya orang yang pertama-tama makanan lah. Makanan yang kita masuk dalam perut, yang pertama-tama kena halal. Kalau ada haram syubhat, nescaya payah nak datangkan sifat khusyuk. Makanan tu mesti halal. Selain daripada orang panggil mengamati bacaan, selain dari orang panggil kan fahamkan makna, kan? Ulama-ulama ahli sufi, ahli tasawuf mengatakan bagaimana cara nak hadirkan sifat khusyuk, kan? Sembahyang ini mereka mengibaratkan seolah kehidupan seharian kita. Kalau kehidupan seharian kita lalai, bila masuk dalam sembahyang, kebanyakan dalam sembahyang itu lalailah. Sembahyang ini rumusan kehidupan kita hari-hari. Sembahyang 5 minit, sembahyang 10 minit, ulama tasawuf mengatakan khulasah rumusan kita hidup sehari semalam 24 jam. Dalam 24 jam, berapa lama kita ingatkan Allah? Dalam 24 jam, berapa lama kita ingatkan Allah? Kalau sekadar 2-3 jam ingatkan Allah, 24 jam, 3 jam ingatkan Allah. Begitulah 10 minit dalam sembahyang, barangkali 30 saat saja kita khusyuk. Pasal 24 jam, 3 jam je ingatkan Allah. Maka bagaimana cara nak meningkatkan sifat khusyuk pada Allah SWT? Kita bagi kehidupan kita sehari-hari. Dalam sehari semalam 24 jam, sebelum tidur zikir, tertidur dalam keadaan zikir. Ketika berjalan kita berzikir, kan? Kita bawa kenderaan kita berzikir, ingatkan Allah. Bila dalam seharian kita ingatkan Allah SWT, nescaya masuk dalam sembahyang, kebanyakan sembahyang itu hatinya hadir ingatkan Allah SWT. Kan? Begitulah kata ulama-ulama ahli sufi, kan? Kalau sekadar ingatkan bacaan, ingat dah Bismillahirrahmanirrahim, rasa-rasa semua orang tahu maknanya. Alhamdulillahirabbil alamin, semua orang tahu maknanya, kan? Tapi kenapa belum datang lagi sifat khusyuk? Makna hafal dah, kan? Pengertian hafal dah. Sebab kehidupan kita dalam sehari semalam kebanyakan lalai, kan? Bila lalai, masuk dalam sembahyang, kebanyakannya lalai. Hilang, datang balik, kan? Hilang, datang kembali, kan? Kata mu'alif, dimakruhkan juga jika seseorang itu meniup-niup tanah sewaktu sujud. Ini zaman dulu, lantai mereka tanah, kan? Asal-asal Masjid Nabawi pasir, kan? Bila mereka sujud, ada setengah mereka tiup-tiupkan, kan? Hukumnya apa? Hukumnya makruh. Demikianlah gitu. Ketika sujud tengok kat kapit, ada habuk, ada pasir, kita tiup-tiupkan, hukumnya makruh, kan? Cuma ketika sujud, kata Syekh Zakaria Al-Ansari, kan, terkenal dengan masyhur namanya Syekhul Islam, kan? Kalau kita biasa masuk ilmu fiqh, sebut Syekhul Islam, itu maklum namanya Syekh Zakaria Al-Ansari. Kata Syekh Zakaria Al-Ansari, ketika sujud, syarat sujud ditekankan ke tujuh anggota ke bumi. Tujuh anggota ke bumi ditekankan. Tidak memadai tekankan dahi saja, tak memadai, kata Syekhul Islam. Adapun kata ulama-ulama yang lain, ketika sujud syaratnya hanya ditekankan dahi saja. 6 anggota lain tak disyaratkan tekan ke bumi, kan? Maka kita nak keluarkan dari khilaf ulama, kita nak ambil jalan selamat. Ketika sujud, maka jangan terlupa tekankan ketujuh anggota ke bumi. Itu lebih selamat. Dahi, 2 tapak tangan, 2 lutut dan jari-jari kaki, kan? Itu pendapat Syekh Zakaria Al-Ansari, kan? Atau makruh meniup-niup tanah sewaktu sujud, atau meratakan kedudukan batu-batu kecil,
ataupun kerikil dengan tangannya. Ketika sebelum turun sujud kan, sebelum dahi sampai di lantai, dibersih dulu. Dibersih dengan tangan, ada pasir-pasir kan, baru turun sujud, hukumnya makruh kan. Juga dimakruhkan menyandarkan badan sewaktu berdiri berhampiran dinding, hukumnya makruh. Semayang sah, dia semayang belakang tiang kan, dia pun sandar. Imam baca panjang surah Baqarah, dia pun sandar. Semayangnya sah, tetapi makruh kan. Walaupun kalau diangkat tiang jatuh ke bawah, sah juga semayangnya kan. Bersandar pada tiang, hukumnya makruh. Sebagian orang-orang salaf pernah berkata, ada 4 perkara yang jika dilakukan ketika solat, maka ia termasuklah dalam kategori lalai, iaitu menoleh-noleh, makruh lah. Tengah-tengah semayang dia tengok kiri, dia tengok orang di semayang kat belakang sekali. Biasa orang semayang di belakang ni, dia tengok jemaah ke depan, ramai betul lah ini semayang kan. Tengok atas, tengok corak cantik betul, corak-corak masjid ni kan. Orang panggil menoleh-noleh kiri kanan atas bawah, hukumnya makruh. Mengusap-usap muka kan, kita semayang usap muka je kan, hukumnya makruh. Meratakan batu-batu kecil ketika semayang, duduk kan, ataupun ketika ketika duduk iftirash, dia tengok batu, dia susun batu tu kan. Jangan lebih perbuatan 3 kali lah berturut-turut anggota yang besar kan. Dan bersolat di laluan orang semayang depan pintu, tempat orang keluar masuk kan. Termanggil 4 perkara ni termasuk kategori orang yang lalai kan. Kita nak semayang, jangan cari tempat laluan manusia kan, betul-betul pintu tu semayang ke depan tu. Orang masuk nescaya hatinya lalai, orang keluar masuk kan. Tak dengar, sekali lagi tak dengar. Yang pertama, apa tadi? Yang pertama, bila kita semayang di hadapan, contoh semayang depan pintu, tiba-tiba kan, orang melintas kan. Apabila kita semayang di hadapan orang musalli yang tidak ada sutrahnya, baru dihukumkan haram. Sekarang masjid kapitnya dah ada garis, termasuk juga garisan itu sutrahnya. Garisan itu termasuk sutrah. Asalnya kita masuk, cari apa yang pertama dulu? Dinding kan. Dinding penuh dah, cari tiang. Tiang tak adalah, cari satu benda yang tinggi je 2/3 hasta pun tak ada. Ambil sejadah, sejadah pun tak bawa. Dulu orang dulu buat garis pasal pasir, sekarang tak payah buat maka nak garis. Sekarang ada kapit, ada garisan. Semayang dalam soft garisan masjid dikira sutrah dah. Bermakna kalau orang tu semayang lalu depan kita, jangan masuk kawasan garisan sutrah, boleh, tak haram kan? Ini sejadahnya, dia pun duduk semayang begini, ini garisan kapit masjid, jangan lalu dalam kawasan ni je. Lalu depan ni boleh dah, tak diharam dah kan. Jangan masuk kawasan sutrah dia, itu saja kan, itu saja. Tiba-tiba kalau dia tidak gunakan sutrah, kapitnya kosong. Kalau kapit-kapit dulu dia kosong kan. Kalau kapit terbaru dia semua ada dibagikan garisan soft-soft. Kapit dulu dia kosong, tiba-tiba orang lalu, dia boleh halang, dia boleh letak tangan, dia boleh halang. Apa dia? Niat kan? Yang kita buat tu sutrah, boleh kita niatkan, boleh, tak masalah.
Kita niatkan ni sutrah kita. Kita masuk cari benda-benda gitu, kita niatkan sutrah dapat pahala dah. Setengah daripada pahala kan. Maka boleh kita halang. Kalau tak pakai sutrah, orang nak lalu depan kita, kita boleh halang. Kan? Yang hadis mengatakan haram lalu depan semayang kalau dia ceroboh yang tak ada sutrah tu. Kalau ada sutrah boleh je. Kan orang lalu lepas daripada garisan tu boleh kan. Ya? Tak dengar apa dia? Ya, betul-betul. Termasuk semayang sunat sekali. Ya. Kalau ia memberi mudarat, kan, seperti ular memberi mudarat. Kalau benda itu memberi mudarat, maka boleh kita ambilkan. Jika ia tidak memberi mudarat, lebih aula kita biarkan. Kan? Sebab bila datang satu benda, hati bila tangan tu anggota kita pergi ambil, nescaya menggambarkan orang itu tidak khusyuk. Kan sahabat ketika sembahyang burung bertinggi atas mereka. Kan ketika mereka sembahyang punya khusyuknya tak bergerak-gerak macam tunggul, burung turun hinggap. Kan ketika mereka sembahyang anak panah terkena, tak terasa sakitnya. Tetapi kita ni orang panggil khusyuk kita ni tak seperti mereka. Semut gigit terasa sakit dah. Belum anak panah, semut gigit, Allah ya Rabbi, sanggup diri sebelah kaki garuk. Kan? Kalau kita boleh tahan, itu yang terbaik. Kalau kita begitu, kita orang yang patient. Kalau aku biarkan ni memang tak tahan ni, kan? Kalau kau ambil sekejap je kot, lepas tu khusyuk dah. Tu nak menjagakan maslahat, lebih baik kita ambil lah. Dan khusyuk tu lebih penting daripada, kan, perkara yang melalaikan. Tapi jagalah perbuatan semayang, jangan anggota besar bergerak lebih 3 kali berturut-turut. Kan? Anggota kecil tak ada masalah kan, jari-jari ni tak ada masalah. Kata mu'alif, perbezaan antara fardu dan sunat. Fardu ni rukun lah, kan? Rukun pun namanya, fardu pun namanya, kan? Dari huraian di atas dapatlah diketahui perbuatan yang fardu, yang sunat, dan yang mana yang hai'ah namanya, kan? Sunat dalam sembahyang ada sunat abad, ada sunat hai'ah, kan? Dari perbuatan-perbuatan yang sunat ialah mengangkat kedua tangan suatu mengucapkan takbiratul ihram. Perbuatan angkat tangan itu namanya sunat hai'ah namanya. Ketika turun untuk rokok, daripada qiyam nak angkat tangan tu rokok, itu sunat hai'ah namanya, kan? Ketika bangun dari rokok, orang panggil iktidal. Dia berrokok nak bangun ke qiyam namanya iktidal, sunat angkat tangan. Kan, bukan rukun, sunat, bukan fardu, bukan wajib. Dan bangun dari duduk tasyahud pertama, duduk iftirash. Daripada duduk iftirash tasyahud awal, dak bangkit rakaat yang ketiga, sunat angkat tangan. Ini ada perbahasan ulama-ulama fuqaha, kan? Adakah sunat angkat tangan tiap-tiap rakaat ataupun sunat angkat tangan lepas daripada tasyahud saja, kan? Maka jumhur mengatakan sunat angkatkan tangan lepas daripada tasyahud awal rakaat yang kedua. Segelintir ulama mengatakan, kan, kalaulah kita duduk istirahat terlebih dahulu, kan, tiap-tiap rakaat, melainkan rakaat kedua atau tasyahud awal, kan, rakaat pertama, rakaat ketiga, sebelum bangkit naik rakaat seterusnya kita duduk istirahat, ketiga itu sunat angkat tangan.
Tiap-tiap kali kita sebelum bangkit naik qiyam, kita duduk istirahat, sunat angkat tangan. Kan? Adapun kalau kita bangkit rakaat yang kedua, bangkit rakaat yang keempat, kita tidak duduk istirahat, maka sepakat ulama mengatakan tak sunat angkat tangan. Dan dari rakaat pertama kan, sujud yang kedua rakaat pertama, kita bangkit, kita duduk istirahat ataupun tidak. Kalau duduk istirahat, segelintir ulama mengatakan sunat angkat tangan. Allahu Akbar. Kalau tidak duduk istirahat, sepakat tak sunat angkat tangan. Maka ada khilaf di kalangan fuqaha, terpulang kepada kita nak pilih yang mana. Kan? Terpulang kepada kita nak pilih yang mana kan. Atau dikatakan perbuatan yang sunat bukan fardu atau rukun kan. Kata muallif, adapun duduk tawarruk kan, duduk di atas pangkal kaki sewaktu tasyahud akhir. Duduk pangkal kaki kiri lah kan, tegakkan kaki kanan kan. Dan duduk iftirash, duduk di atas tapak kaki kiri sewaktu tasyahud pertama, adalah termasuk hai'ah, sunat hai'ah solat yang merengi duduk kan. Orang panggil sunat hai'ah. Nak duduk bersila pun boleh, cuma sunat duduk iftirash ketika tasyahud awal, sunat duduk tawarruk, duduk tu rukun. Kelakuan duduk iftirash dan hai'ah itu sunat. Dan kelakuan duduk iftirash dan tawarruk itu sunat hai'ah. Duduk tasyahud akhir kan rukun. Kan duduk tasyahud akhir kan rukun. Cuma kelakuan duduk tu yang katakan sunat tawarruk. Sunat hai'ah, sunat yang ketika ditinggalkan kan tak datang sujud sahwi. Ketika kita tinggalkan sunat hai'ah, tidak didatangkan sujud sahwi kan. Kalau pada lughah lain, itu pada syarak lah kan hai'ah, kelakuan. Tidak menoleh ala hai'ah, tidak menoleh ala hai'ah berdiri, dan untuk mencantikkan cara diri itu. Ketika berdiri tidak toleh kanan kiri, suatu sunat dah. Dan kalau toleh makruh. Ketika berdiri qiyam, jangan ditoleh kanan, toleh kiri, kan makruh. Meninggalkan orang panggil sunat hai'ah namanya kan. Berdiri qiyam sekira-kira lurus tulang belakang, sekira-kira tulang belakangnya lurus kan. Perkara-perkara yang sunat dari zikir adalah membaca doa istiftah kan, ataupun dalam kurungannya pun iftitah, permulaan kan, iftataha yaftatihu kan, iftitahan fahuwa muftatihun. Kalau kita ngaji nahwu kan, orang panggil permulaan. Lagi pula ta'awuz, dalam mazhab Syafi'i sunat ta'awuz tiap-tiap rakaat, tetapi dibacakan secara perlahan. Zuhur ke, asar ke, maghrib, isyak, subuh, tiap-tiap rakaat sunat a'udzubillahi minasyaitanir rajim secara perlahan tiap-tiap rakaat. Sebab ada mazhab lain rakaat pertama je sunat. Kita mazhab Syafi'i tiap-tiap rakaat tetapi perlahan. Dan juga bacaan amin. Baca iftitah terlebih dahulu. Lepas takbiratul ihram, Allahu Akbar, iftitah terlebih dahulu. Berhenti saktah sebentar, baru ta'awuz. Berhenti saktah lagi, baru basmalah, baru sambung Al-Fatihah. Kalau terbaca, maka dah tak sunat baca doa iftitah. Walaupun terbaca a'udzu, terlupalah, dia pun undur balik baca doa iftitah Allahu Akbar, pun tak dapat pahala.
tak dapat pahala kan. Dan juga sunat lagi apa? Dan juga bacaan amin kan. Dan juga bacaan amin kan. Amin ni dia tengok lurah kita jangan tersilap daripada dia lurah lain kan. Kalau amin itu maknanya berimanlah oleh kamu, diambilkan daripada amanah kan. Kalau kita ngaji nahwu, wazan dia af'ala yuf'ilu, af'il if'alan, asal amana yu'minu kan. Dua huruf yang sama dalam satu kalimah wajib, bila bertemu dua huruf yang sama dalam satu kalimah wajib kita idghamkan. Asal amana jadi amanah. Amanah kan orang beriman. Amana yu'min, amin. Kalau kita amin, itu mana lain? Itu yang tak boleh tu. Amin, itu maknanya fi'il amar, berimanlah oleh kamu. Itu lain. Itu lain tu. Kalau amanah lain kan. Amanah orang yang tidak khianat tu lain. Dia tengok lurah. Tuan-tuan nak baca tu kan dulu ada persoalan kan, dia tengok pada lurah kan. Sekarang kita mim ni ada ya, alif mim ya nun ada ya tu, bukan dia baca pendek kan. Amanah lain. Serta membaca surah lain sesudah Al-Fatihah, kita bacakan surah lepas Fatihah, sunat hai'ah kan. Mengucapkan takbir berperpindahan kan. Yakni takbir dari satu perbuatan kepada perbuatan yang lain. Orang panggil takbir apa namanya? Takbir intiqalat. Kan namanya takbir intiqalat. Berpindah daripada qiyam nak turun rokok, kita takbir Allahu Akbar. Kan nama takbir intiqalat kan. Takbir intiqalat, takbir berpindah rukun. Daripada rokok nak naik iktidal, orang tak panggil takbir, orang panggil tasmid. Sami Allahu liman hamidah, itu tak panggil takbir kan, tak panggil tasmid. Membaca zikir suatu rokok hukumnya sunat, bukan wajib. Subhan rabbil azimi ataupun subhan rabbil azimi wa bihamdih. Membaca zikir ketika sujud sunat kan. Membaca ucapan iktidal sunat. Iktidal itu rukun, bacaan dia sunat kan. Bacaan tu sunat kan. Tasyahud pertama pun sunat, tapi sunat abaat lah kan. Selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam tasyahud pertama orang panggil sunat, tapi sunat abaat. Ini sunat abaat lah kan. Doa dalam tasyahud akhir sunat. Fil alamin innaka hamidum majid, Allahumma ighfir lima qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu kan. Ataupun Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, hukumnya sunat dan bukan rukun, bukan wajib. Dan ucapan salam yang kedua sebelah kiri, Assalamualaikum warahmatullahi, hukumnya sunat. Ini adalah termasuk dalam perkara-perkara sunat, dan yang lain daripada itu adalah wajib kan. Dibawakan supaya kita boleh beza kan, sebab syarat sah sembahyang, syarat sah sembahyang kena boleh beza yang mana fardu, yang mana sunat. Tiap-tiap perkataan, tiap-tiap perbuatan kita boleh beza, ini rukun ke sunat, ini rukun ke sunat. Pasal tu syarat sah kan. Perlu kita ketahui bahawa solat itu umpama manusia. Kalau dibandingkan perumpamaan seperti manusia, roh dan hidupnya manusia tersebut adalah kekhusyukan kan. Tiba-tiba tak khusyuk semayang kan. Seseolah manusia yang tidak ada roh, hantu lah, duduk berjalan sini sana kan. Orang mati kan, mati dah, tapi boleh berjalan bangun, hantu panggil. Begitulah kita semayang, tiba-tiba tak khusyuk, macam hantu lah kan. Sedangkan semayang, inna solata tatanha anil fahsya' wal munkar. Semayang itu boleh tegakkan benda fahsyak dan munkar, benda keji dan munkar kan.
Tiba-tiba sembahyang tapi benda jahat buat lagi. Sembahyang rasuah, mencuri, mengumpat buat lagi. Bermakna tidak khusyuk dalam sembahyang. Ya, sebab Nabi sebut sembahyang boleh menegahkan benda fahsyat mungkar. Sembahyang benda tak elok buat juga. Bermakna kita belum khusyuk dalam sembahyang kan. Jadi kehadiran hati dan keikhlasan adalah umpama roh kepada manusia serta kehidupan manusia. Roh bila masuk dalam badan, orang panggil nafas. Bila bercerai jadi roh. Ketika roh dimasukkan dalam jasad, dinamakan nafas namanya. Dan dia akan keluar masuk, orang panggil nafas namanya. Sedangkan rukun-rukun solat itu merupakan hati, kepala dan jantungnya. Rukun orang panggil kan juzuk semayang. Maka kalau nak dibandingkan semayang ini ibarat manusia, rukun itu diumpamakan seperti hati, kepala, jantung. Kalau tak ada kepala, orangnya mati, tak hidup. Begitulah kalau semayang tertinggal rukun, kan tak ada ertinya, semayang batal lah. Kan juzuk penting kan, hati ni, jantung ni kan. Orang tak ada jantung, macam mana rupanya? Kan orang tak ada kepala. Sebab tanpa rukun-rukun itu, solat seolah-olah tiada. Seperti manusia tanpa hati, tanpa kepala dan jantung. Seterusnya sunat-sunat solat itu umpama dua tangan. Sunat ni umpama perhiasan. Kan sunat sembahyang ni umpama perhiasan. Kan umpama dua tangan. Kalau tak ada tangan hidup lagi. Tapi OKU lah kan. Orang kurang upaya. Sembahyang tapi tak buat tasyahud awal. Sembahyang dia kan tak angkat tangan dia. Kan cacat lah sembahyang dia kan. Atau sunat umpama dua tangan, buku lali. Sebab tanpa semua ini, kehidupan masih tetap dapat diteruskan. Tetapi seseorang manusia itu pasti akan buruk tubuhnya dan akan menimbulkan celaan kerana tidak mempunyai anggota-anggota di atas. Kan sunat tu umpama perhiasan. Orang lelaki misai janggutnya, kan perhiasan kan, keningnya. Tiba-tiba orang tak ada bulu, kening pun tak ada. Macam mana rupa tu? Begitulah kita meninggalkan sunat-sunat sembahyang. Begitulah ibaratnya. Adapun hai'ah solat itu dapat diumpamakan sebagai tambahan kepada keelokan tubuh seperti alis, kan, bulu mata, kan, kening kan, alisnya, janggut, warna kulit dan lain-lain. Sunat hai'ah umpama perhiasan tubuh. Itu sunat hai'ah. Maka seseorang yang hanya mencukupkan dirinya dengan mengerjakan perkara-perkara wajib sahaja, samalah hanya dengan seseorang yang menghadiahkan seorang hamba kepada seorang raja dalam keadaan yang kurang sempurna, misalnya tanpa kedua tangan dan kaki. Kita hadiahkan seorang raja, seorang hamba, tiba-tiba kudung, tak ada tangan, tak ada kaki, langsung tidak bermanfaat kan? Begitulah kita nak menyembahkan diri kita kepada Allah SWT tanpa rasa khusyuk, maka tidak hasil pahalanya, kan, rugi yang teramat. Sebagaimana diketahui bahawa solat itu adalah suatu ibadah dan persembahan yang dengannya, dengan sembahyang dapatlah seseorang itu mendekatkan dirinya seorang kepada maharaja dan dari sekalian raja Maliki Yaumiddin kan. Jadi samalah keadaannya dengan suatu benda yang dihadiahkan oleh seseorang kepada raja dan berharap dapat mendekatkan dirinya kepada raja. Kalau kita bagi hadiah kepada raja, hadiah yang tidak sempurna, mendatangkan kemurkaan raja. Demikianlah kita sembahyang tidak khusyuk, takut-takut mendatangkan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Solat itu adalah persembahan yang akan dihadapkan ke hadrat Allah Azza wa Jalla dan selanjutnya akan dikembalikan semula dan dipertontonkan kepada orang yang melakukannya esok, ini pada hari kiamat lah. Pada hari yang maha besar, iaitu hari kiamat, akan dipertontonkan kepada umum
kepada makhluk apa amalan yang kita kerjakan dalam dunia, kan? Bangkit daripada kubur berdiri 1000 tahun, belum berjalan di padang mahsyar lagi, baru bangkit daripada kubur, tunggu tu lamanya 1000 tahun, baru berjalan menuju padang mahsyar, berhenti 1000 tahun, kan? Berhenti berhimpun di padang mahsyar 1000 tahun lamanya. Setelah berhimpun, barulah dihalaukan kita untuk diperhisapkan amalan. 10 perhentian, dan hisap tu ada 10 perhentian. Hisap yang pertama as-solah, semayanglah. Kalau sempurna semayang, baru dihisapkan yang kedua. Kalau semayang tidak sempurna, berhenti 1000 tahun lagi, atau panjangnya hari kiamat. Maka mereka rasa azab, penantian tu azab dah, maka mereka mohonkan syafaat kepada baginda Rasulullah SAW, minta disegerakan, minta dicepatkan. Setelah hisap baru timbang, setelah timbang baru berjalan di titian sirat. Bayangkan titian sirat itu 7 perhentian, satu perhentian 3000 tahun. Kalau 7 perhentian 21,000 tahun, panjang yang teramat, kan? Satu perhentian 3000 tahun, 1000 menaik, 1000 mendatar, 1000 menurun. Habis titian sirat, barulah berjumpa dengan telaga Kausar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna a'tainakal kautsar, kan? Barulah bertemu dengan syurga Allah. Itu nanti akan dipertontonkan amalan kita dalam dunia, nanti hari kiamat di hadapan semua makhluk. Oleh sebab itu, hendaklah kita mengerjakan solat dengan sebaik dan seindah mungkin. Sebelum kita masuk dalam solat, sebelum angkat takbir, istihdar terlebih dahulu, kan, supaya datang khusyuknya, kan. Tetapi terserah kepada kita sendiri, apakah kita akan mempersembahkan sesuatu yang baik atau yang buruk. Sebab kalau baik, maka akan dikembalikan kepada kita sendiri dalam keadaan baik, dan kalau buruk, maka kita sendiri juga yang akan menanggung akibatnya. Penerangan syarat-syarat batin dari perbuatan hati. IR apa? Oh, HIA. HIA tu orang panggil sunat yang ketika ditinggalkan, ya. Pasal ni bukan kitab fiqh. Jangan terlupa, ini bukan kitab fiqh ni. Ini orang panggil kitab tasawuf, cuma dia nak lepaskan fardu ain, disebut sedikit fiqh. Sebab tu tak sebut semua. Kan sunat abad, sunat yang boleh tinggalkan. Sunat kita sujud sahwi, sunat. Kalau tak sujud pun taklah haram, cuma sunat kita sujud sahwi. Kelakuan sujud sahwi, kan, sujud 2 kali, kan. Cuma ketika kalau kita tinggalkan bacaan, kita tinggalkan perbuatan bacaan sunat abad dengan sengaja tak nak baca bacaan kunut, sengaja meninggalkan tasyahud awal, ketika sujud sahwi bacaan dia istighfar, astaghfirullahalazim. Kalau sengaja meninggalkan sunat abad. Kalau tak sengaja tinggal, tiba-tiba kita nak sujud sahwi, terlupa pula doa kunut, dah turun dah ni, terlupa pula duduk tasyahud awal, dah bangkit naik rakaat ketiga dah. Ketiga sebelum salam, wajib dia niat. Bagi orang yang sembahyang munfarid ni, nak sujud sahwi wajib niat ni. Kalau tak niat, batal sembahyang. Jangan terlupa, kita nak sujud sahwi, sebelum beri salam wajib niat, melainkan makmum tak wajib niat. Ketika imam sujud sahwi, makmum tak wajib niat. Ketika kita sembahyang munfarid, sembahyang seorang diri, wajib kita niat. Sebelum turun tu wajib niat sujud sahwi. Sebab kalau tak niat, seolah-olah kita menambah rukun. Sebab sujud sahwi kan hukumnya sunat, sebab tu wajib niat, kan?
Ketika kita meninggalkan perkara sunat abad dengan tidak sengaja, bacaan dia subhanaman, kan? Macam biasa kita baca subhanaman la yanawala yashu, seperti biasa bacaan sebanyak 3 kali, kan? Kita bangkit duduk iftirash, bacalah rabbi firli warhamni wajibuni warafani warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani, sujud lagi subhanaman la yanawala yashu 3 kali. Bangkit duduk tawarruk, maka berilah salam ke kanan, berilah salam ke kiri, kan? Sujud sahwi orang panggil, kan, wajib ikut imam kalau imam buat. Dalam sujud sahwi makmum wajib mengikut imam kalau imam sujud sahwi. Ketika imam sujud sahwi, makmum tak nak sujud sahwi, batal sembahyang makmum. Batal sembahyang makmum. Ketika imam sujud sahwi, makmum wajib sujud sahwi. Ketika imam tak sujud sahwi, makmum nak sujud sahwi, boleh. Wajib ikut imam kalau imam buat sujud sahwi. Kalau tasyahud awal terbalikkan. Wajib ikut imam kalau imam tak buat, terbalikkan. Ya. Tak dengar apa dia? Tak, sujud sahwi kalau kita sengaja tinggalkan abad. Apa tu? Kita tak sujud sahwi, tak batal. Sujud sahwi itu sunat, kan? Hukumnya sunat. Sunat je sujud sahwi, kan? Kalau baca dalam hati, okey. Kita kena, yang pertamanya rukun sembahyang ada 3, kan? Rukun sembahyang 3. Yang pertama rukun qalbi, yang kedua rukun qauli, yang ketiga rukun fi'li. Maka rukun qauli 5, kan? Rukun qauli 5. Rukun qauli kita nyaringkan suara sekadar di tengah telinga sendiri untuk mengesahkan sembahyang. Selain dia rukun qauli seperti takbir intiqalat, kan? Seperti takbir intiqalat bukan rukun qauli. Seperti bacaan tasyahud awal bukan rukun qauli. Maka kita nyaringkan juga suara untuk dengar telinga sendiri, itu untuk mendapat pahala sunat. Dan kalaulah kita baca dalam hati, tapi intiqalat kita baca dalam hati, kan? Orang panggil tidak hasil pahala takbir intiqalat, hasil pahala angkat tangan saja. Pahala takbir intiqalat tidak hasil. Kalau rukun qauli, bacaan tu dinyaring untuk mengesahkan sembahyang. Selain rukun qauli, kita nyaringkan untuk mendapatkan pahala. Itu dua bezanya. Yang rukun qauli, kalau tak dengar, sembahyang tak sah. Selain rukun qauli, bacaan kita nyaring untuk mendapatkan pahala. Itu beza je, kan? Kata muallif, penerangan syarat-syarat batin dari perbuatan hati. Syarat-syarat khusyuk dan menghadirkan hati. Kita tentu memaklumi bahawa dalil yang menyebutkan perkara di atas, yakni syarat batin dari perbuatan hati ni, atau syarat khusyuk untuk hadirkan hati ni, amat banyak sekali. Antaranya firman Allah SWT, wa aqimis salata li zikri. Maksudnya apa? Dan dirikanlah solat. Untuk apa dirikan solat? Untuk mengingatkan aku. Tiba-tiba semayang, hati lalai, kan? Tak ingatkan Allah SWT, kan? Seolah kita berdusta, kan? Surah Taha ayat ke-14. Melihat secara zahir, perintah di atas wa aqimis solah li zikri ni adalah merupakan kewajipan. Kelekaan dan kelalaian adalah lawan dari mengingati. Jadi kalau seseorang itu lalai dalam solatnya, maka bagaimanakah ia dinamakan seorang yang menjadikan solat sentiasa ingat kepada Allah, kan? Begitulah mafhumnya, kan? Solat
untuk ingatkan Tuhan. Tiba-tiba solat tak teringat kita, lalai dengan urusan dunia, kan, bermakna kita belum menjadikan solat pada hakikatnya. Dia terima dan sah lain-lain, kan. Wala takum minal ghafilin, maksudnya apa? Dan janganlah engkau menjadi di kalangan orang-orang yang lalai. Janganlah kita termasuk dalam golongan yang lalai. La tulanahi, kan, asal takunu, kana yakunu takunu, kan, masuk la nahi, kan, dibuang, kan, orang panggil, kan, dibuang huruf waw lah, diwakafkan, kemudian jadi wala takum minal ghafilin, kan? Surah Al-A'raf ayat ke-205. Ini adalah larangan, dan melihat dari zahir ayat, larangan adalah untuk menunjukkan sesuatu keharaman, kan? Ada larang haram, kalau ada arid, larang makruh lah. Demikian juga Allah SWT berfirman, hatta ta'lamu ma taqulun. Maksud firman Allah SWT, hingga kamu sedar dan mengetahui apa yang kamu katakan. Apa kita sebut, kita mengetahui dan sedar. Kadang-kadang tak sedar, hati terlampau jauh kita pergi, dah baca Fatihah ke belum? Bukan lupa rakaat, lupa bacaan Fatihah. Imam tengah baca surah, aku dah baca Fatihah ke belum? Itu jauh sangat dan lainnya, kan, terlampau jauh hatinya pergi, kan. Surah An-Nisa ayat 43. Ayat di atas adalah sebagai dalil yang melarang orang-orang yang sedang mabuk dari mengerjakan solat, kan. Dulu pada peringkat awal, kan, hukum mabuk ni secara peringkat demi peringkat. Permulaan tak boleh minum arak dalam sembahyang, luar sembahyang boleh minum. Permulaan pengharaman, kan. Maka sahabat dia pandai, dekat-dekat sebelum sembahyang dia minum dulu, kan. Maka mabuk tu panjang, dalam sembahyang pun tu tertukar-tukar dia bacaan, kan. Tu turun peringkat yang seterusnya, diharamkan minum arak sama sekali, sama dalam sebelum sembahyang ataupun tidak, kan. Tetapi ayat itu juga dapat digunakan sebagai larangan bagi orang-orang yang leka, lalai, dan orang-orang yang dihinggapi penyakit was-was, serta mereka yang asyik memikirkan perkara-perkara keduniaan. Seterusnya Rasulullah SAW bersabda, innamas salatu tam, kan, sepatutnya tulisan tak boleh lengkung begitu, pasal seolah memberi ada mim, kan, seolah macam ada mim, kan. Kalau khot dia begitu, khot dia macam ada mim, padahal tak ada mim, kan. Innamas salatu taskunun wa tawaduun, kan. Innamas salatu, hanya senyum, atau terjemah artinya sesungguhnya solat itu taskunun adalah ketenangan, wa tawaduun, dan kerendahankan diri. Orang mengetawadhu, jangan kita merasakan hebat, jangan sembahyang kita rasa sifat rajin kita. Ketika sembahyang, jangan kita merasakan aku ni orang yang rajin ibadat, aku ni orang yang gagah. Jangan merasakan demikian, kan. Diriwayatkan oleh At-Tirmizi dan juga An-Nasa'i, kan, kita sembahyang jangan melihat kelebihan yang ada pada diri kita, kan. Bila kita sembahyang, buang semua, kan, yang disandarkan kepada diri, akulah rajin, akulah alim, akulah pandai, akulah gagah. Buang semua tu, kan. Kita berdepan dengan Allah SWT, buangkan semua sifat yang ada pada diri, semata-mata sembahyang dengan anugerah pemberian Allah SWT. Lenyapkan
dalam lautan mahabbah Allah Subhanahu Wa Taala, kita angkatkan takbiratul ihram, Allahu Akbar, datangkan semua rukun-rukun solat kalau mampulah. Kalau tak mampu, datangkan semua rukun solat. Cukup memada qasdu syai'i muqtarinan bi fi'li, ada qasad, ada ta'arud, ada ta'yinnya. Hadis itu diiringi dengan alif dan lam dan perkataan innama. Innama orang panggil adatu hasrin. Kalau kita mengaji nahwu, kalau kita mengaji qawaid Arabiah, innama ni orang panggil adatu hasrin, simpan. Tak ada benda lain dah. Memang semayang ini semata-mata boleh tenangkan jiwa. Dengan semayang boleh buang sifat sombong, riak, ujub, boleh hadirkan sifat tawaduk dengan semayang saja. Innama, hanya senya, maknanya semayang saja, tak ada benda lain. Tak ada satu ibadat yang sama seperti semayang datangkan sifat ketenangan, tak ada. Kalau orang tanya kita, tolonglah saya ni serabut, kepala serabut, macam-macam, 1000 masalah. Beritahu dia, kerapkan sembahyang. Sembahyang itu boleh datangkan ketenangan jiwa. Kan sebab tu dia katakan dengan innama, hanya senya. Bermakna tak ada benda lain dah. Dalam banyak-banyak amal ibadah, inilah satu-satu boleh tenangkan jiwa, sembahyang. Kan tengok 4 mazhab, kan Imam Abu Hanifah malam tak tidur ni. Malam tak tidur. Dia tertidur pada waktu qailulah, tertidur, bangun dah. Itu Imam Abu Hanifah. Kan Khalifah Uthman bin Affan semayang waktu malam khatam Quran, 1 rakaat khatam Quran. Kita bulan Ramadan khatam. Sayyidina Uthman bin Affan 1 rakaat semayang waktu malam khatam Quran. Sebab semayang ini boleh taskunun, menenangkan jiwa. Kan kita sembahyang serabut, sembahyang ni serabut, ada tak kenanya. Kan hadirkan sifat khusyuk dan juga sifat tawaduk, akan datang sifat itu. Kan hadis itu diiringi dengan alif lam, as-salatu. Kan alif lam, bila satu kalimah didatangkan dengan alif lam, orang panggil namanya apa? Namanya isim makrifah, bukan isim nakirah. Isim makrifah ni orang panggil ketentuan, orang tahu dah. Kan ya Zaidu makrifah, oh kenal lah Zaid, sebut kenal lah. Kalau sebut ya rajulu, hei laki-laki, itu nakirah, laki-laki ramai, siapa? Itu nakirah umum. Kalau makrifah khusus, tentu dah. Innamas salah, hanya dengan sembahyang itu saja, tak lain dah. Hanya dengan sembahyang itulah saja boleh taskunun, menenangkan jiwa. Atau dikatakan, kalau kita ngaji kaedahnya, kita akan faham tak ada dah amal lain melainkan sembahyang ini saja. Dan perkataan innama, kan innama orang panggil adatu hasrin, simpan, hanya sembahyang saja, tidak ada pada amal lain. Memang sembahyang sajalah orang panggil. Kan yang maksudnya adalah untuk menguatkan serta mengukuhkan. Datang alif lam, kuat dah. Datangan innama, bertambah-tambah. Inna untuk apa? Inna ditaukid. Inna anna lakina laita la Allah. Kan kalau kita dengar kaedah kan, inna ni litaukid. Kan kalau ka anna litashbih. Kan kalau lakinna istidrak. Inna nam litaukid. Taukid ni apa? Maksud nak menguatkan. Innama, sesungguhnya, kan nak kuat tu. Kan bila kata inna, bila Allah menyebutkan, bila Nabi sebut innama, kita faham dah. Memang sungguhnya begitulah. Tak ada benda lain. Baginda bersabda lagi, man lam tanhahu salatuhu anil fahsya'i wal munkar lam yasdadu minallahi illa bu'dan. Lam yasdadu, betul kita tu, lam yasdadu, lam yasdad minallahi illa bu'dan. Kan
Lam harfun nahi, lam lama lam amri la nahi, kan? Lam yazdad minallahi illa bu'dan. Artinya apa? Sabda Rasulullah SAW, sesiapa yang mengerjakan solat tidak dapat mencegahkan dirinya daripada perbuatan buruk dan kemungkaran, maka orang itu tidaklah ditambahkan oleh Allah melainkan jauh ia dari kebenaran. Sembayang tak tinggal, tapi benda buruk dibuat juga, benda mungkar dibuat juga, kan? Bermakna orang tersebut tak lain tak bukan sembayang dia bermasalah, kan? Baki pada sembayang lama-lama benda fahsyak, benda keji, benda yang ditegah akan jauh, makin jauh, kan? Diriwayatkan oleh At-Tabrani. Saya tak ulang kaji untuk ujian, tak payah kot, senang kot. Ke nak diulang kaji? Rasa soalan paling senang. Takkan benda padat benda cair pun dah terlupa. Benda padat benda cair dalam buku najis, kan? Yang mana dikatakan najis, yang mana tidak benda padat benda cair, kan? Soalan tak ada payah, paling senang dalam dunia ni. Soalan paling senang dalam dunia. Itu untuk kuis tu. Soalan tu untuk soalan kuis tu. Kita hafal kat rumah, jangan jawab kat rumah. Jawab kat rumah tak nama kuis namanya. Jawab kat sini, hafal je di rumah supaya lekat ilmu. Ilmu ni bila lekat kat dalam hati dia lain. Jangan tulis kat rumah hantar kat sini. Dia nampak benar tu. Kita hafal di rumah, tuliskan apa yang kita hafal, tuliskan kat sini. Ilmu tu baru lekat. Bila kita tulis, ilmu tu akan lekat, kan? Saya tak dengar. Tak dengar. Oh, okey. Ayat fawailul lil musallin, maka celakalah. Setengah ulama mufassirun mengatakan maka neraka willah. Bagi siapa? Lil musallin, bagi orang yang lalai dalam sembahyang. Siapa dia kata lalai dalam sembahyang? Ulama ahli tafsir, ahli mufassir mengatakan dia yang dikatakan fawailul ini yang dikatakan celaka, ataupun yang dikatakan neraka wil itu lalai dengan makna meninggalkan sembahyang habis waktu. Dah habis waktu baru disembahyang, maka itu fawailul lil musallin. Adapun lalai dan sembahyang lain, kan? Kita kena faham huruf jar. Bila kita mengaji huruf Arab, huruf jar ni kan ada min, ada ila, ada an, ada ala, ada fi, ada ruba, ada ba, ada kaf, ada li. Tiap-tiap satu huruf jar tu ada hantaran dia, kan? Ada makna pengertian dia, kan? Lalai dalam, lalai luar tu berbeza. Kena mengaji nahwu lah pula nanti, kan? Payahlah pula nanti. Lalai dalam, lalai di luar itu berbeza. Lalai yang dikatakan neraka wil itu lalai sehingga tidak semayang, kan? Baru dah semayang, habis waktu zuhur dah, maghrib baru nak semayang zuhur. Itu fawailul lil musallin namanya, kan? Kita doakanlah, kan, kepada sahabat kita Juliana Sulaiman, semoga Allah permudahkan sakarat adik kepada jemaah kita yang berada dalam ICU. Betul apa ni? Apa ni? ICU sekarang. Oh, kan? Ada sahabat jemaah kita, kan, namanya yang ICU tu namanya Juliana, kan? Nama Juliana binti Sulaiman, kan? Kita doakan, kita hadiahkan segala kebajikan kita, segala amal baik kita hadiahkan kepada, kan, sahabat kita, jemaah kita Juliana binti Sulaiman. Mudah-mudahan Allah permudahkan sakitnya, kan? Allah terima amal ibadahnya, kan? Kalau dah sampai masa, minta diambilkan dalam keadaan beriman. Kalau masanya panjang, minta diafiatkan, kan? Dianugerahkan kesihatan,
minta diberikan perlindungan dunia akhirat. Dan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqqihnahu fid din wa alimna ta'wila. Allahumma aftah bihikmataka futuhal arifin wanshuna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.